TV, KPM. Assalamualaikum dan selamat sejahtera anda bersama dengan saya Wani Keri... selaku hos anda untuk Road to Success SPM 2021 hari ini. Apa khabar semua? Semua sihat belaka ya? Ha, dah lebih seminggu kita menyambut bulan perayaan dan Wani harap anda semua sihat-sihat belaka kerana apa kita masih belum lagi menang dan kita harus bersama-sama bertanggungjawab sebagai rakyat Malaysia untuk patuhlah pada SOP dan cuba untuk menurunkan kes dari hari demi hari dengan bagaimana caranya? Kenalah pakai hand sanitizer selalu, pakai pelitup muka dan paling penting jaga penjarakan sosial apabila anda berada di tempat awam ataupun apabila anda berbual dengan orang tak kisah sesiapa sekalipun. Alright, baiklah untuk subjek hari ini semestinya satu subjek yang menarik kerana Wani sendiri pun tak pernah mengambil subjek ini namun Wani rasa excited sangat nak belajar sebab subjek hari ini adalah hiasan dalaman tingkatan 4 modul 2. Tapi kalau anda nak tahu apa yang ada dalam modul 2 itu, apa kata kita nak berkenalan dululah dengan cikgu kita. Jom kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. Selagi ada usaha, pasti boleh berjaya. Itu dia mutiara kata yang dipilih oleh cikgu kita hari ini. Cikgu Mazliana. Assalamualaikum, cikgu. Assalamualaikum, Wani. Ha, cikgu, apa-apa sihat -apa hari ini? Alhamdulillah, sehat. Nampak tak? Jodoh kita kuat, cikgu. Kimistry kita Lepas. pun kuat, lebih kurang sama. sama hari ini. Dan selamat datang ke Studio Road to Success. Terima kasih Saya Wani kepada Cikgu Masliana dari SMK Sultan Mansur Shah, Melaka. Ya. Yeah. okey cikgu, sebelum kita berkenalan lebih lanjut, kita nak tahu apa kita nak belajar hari ini. Wani nak ajak cikgu untuk kita pergi ke meja istimewa kita lah. Kat sini memang Wani akan jemput semua guru-guru untuk membuat sanitasi tangan. Cikgu boleh pakai hand sanitizer. Kemudian bolehlah tanggal pelituk muka dan simpan dalam bekas yang disediakan. Alright. Sambil-sambil itulah cikgu, cikgu pun dah buka kelas. Baru nampak muka comel cikgu hari ni. Okey, cikgu mungkin cikgu boleh kongsi kepada mereka yang sedang menonton sekarang, apa skop yang akan cikgu fokus untuk hari ini? Okey, untuk hari ini saya akan sentuh pada modul dua iaitu modul keselamatan. Okey, pelajar akan didedahkan tentang keselamatan bengkel. Uh, rawatan uh, asas rawatan uh, pertolongan cemas serta hmm. uh, penilaian dan uh, uh, risikan uh, risiko untuk pekerja-pekerja di uh, sektor hiasan dalaman. Wow, tu dia hmm. banyak juga yang akan kita pelajari hari ini tapi Insya mungkin cikgu boleh bagi teaser sikitlah. Senang ke tidak untuk bahagian ni sebenarnya kalau murid-murid uh, nak skor. Untuk murid-murid nak skor senang sebab uh, pengurusan bengkel ataupun keselamatan bengkel ni dia belajar daripada form 1 sampai form 3, hmm. uh, bawa form 4, form 5 itu adalah basic. Okey. Rasanya senang bagi mereka untuk skor A. Ah, itu dia bagi cikgu rasanya senang untuk skor A. Bagaimana pula kata-kata pelajar? Jom kita saksikan dulu pandangan pelajar mengenai subjek hiasan dalaman. Mari kita. Didik TV KPM. Saya pelajar MPB Hiasan Dalaman. Saya dari SMK Sultan Mansur Saya pelajar SPM 2021. Bagi saya MPV hiasan dalaman ni mudah untuk skor A jadi saya target buat yang terbaik untuk subjek ni. Hai, saya pelajar MPV hiasan dalaman. Saya merupakan pelajar SPM tahun 2021. Bagi saya subjek MPV ini senang untuk saya belajar. Jadi saya ingin buat yang terbaik untuk SPM nanti. Saya pelajar MPV hiasan dalaman. Saya merupakan pelajar SPM bagi tahun 2021. Bagi saya, MPV hiasan dalaman merupakan mata pelajaran yang senang dan mudah untuk saya faham. MPV hiasan dalaman juga adalah subjek yang senang untuk saya mendapat skor A dalam SPM. Didik TV KPM Okey, betul lah kata cikgu. Memang mudah untuk skor A kerana rata-rata pelajar mengatakan subjek ini agak mudah dan menarik untuk dipelajari. Dan kita mesti nak tahu apa lagi yang akan cikgu sama-sama ajar kita pada hari ini. Tapi sebelum tu apa kata kita berehat seketika dan kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Dide TV KPM Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Kerry serta guru jemputan kita hari ini Cikgu Mazliana binti Abdul Malik selaku ketua panitia MPV SMK Sultan Mansur Shah. Baiklah Cikgu, hari ini bukan kita berdua sahaja kerana kita akan sama-sama menjemput para pelajar yang akan bersama dengan kita selama satu jam ini. Jom kita panggil mereka semua untuk masuk ke studio RTS. Assalamualaikum semua, apa khabar? Sihat? Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. ini dia, kita, kita nampak ada tiga pelajar lelaki dan tiga pelajar wanita. Apa kata kita nak minta mereka perkenalkanlah diri mereka satu demi satu. Kita mulakan dengan uh, ah Hawa. Ah Boleh bagi tahu nama dan umur berapa. Dipersilakan Hawa. Hai, nama saya Hawa binti Aris. Umur saya 17 tahun. Okey, baik. Alisa. Hai, nama saya Wan Alisa Dianda umur 17 tahun. Okey, seterusnya kita nak tanya Nisa. Nisa. Lain. Hai, nama saya Dr. Khairul Nisa Najih Hamdun Makahar. Umur saya 17 tahun. Okey, baik. Ha, kita nak tanya pelajar lelaki pula. Kita mula dengan Faiz hmm. lah. Hai, nama saya Muhammad Faiz Bibi Muhammad Umur saya 17 tahun. Baik, seterusnya Aiman. Hai, nama saya Aiman Biadanan. Umur saya 17 tahun. Dan akhir sekali, Daniel. Hai, nama saya Daniel Medi Mahiti. Umur 17 tahun. Baik, terima kasih semua pelajar. Rata-rata mereka semua tingkatan lima dan anak murid cikgu, ya? Ya. Okey, hmm. baik. Anda semua sudah bersedia ke belum dekat studio ni? Okey, semua sedia. sudah bersedia. ada di rumah dah. pun sudah bersedia. Mari kita mulakan dengan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Dipersilakan cikgu. Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih Wani. Okey, apa khabar semua? Nak mula cikgu? Sihat? Bye. Sihat. Bye. Selamat. Bye. Sihat. Okey. Okay. Okay. Okey, hari ini uh, cikgu akan mengajar tentang modul 2. Okey, iaitu uh, tajuk keselamatan. Okey, sebelum tu, cikgu akan terangkan satu persatu kandungan kurikulum yang ada di dalam uh, subjek hiasan dalaman. Okey, modul satu pengenalan, modul dua keselamatan, modul tiga lukisan, modul empat reka bentuk, modul lima kemasan, modul enam aksesori hiasan dan modul tujuh adalah projek keusahawanan. Okey, untuk hari ini cikgu akan sentuhkan uh, khasnya pada modul dua iaitu keselamatan. ...keselamatan terbahagi kepada dua. Okay, ada tajuk kecil bawah dia. Dengar tak? Dengar tak semua? Dengar. Dengar. Dua poin satu iaitu dengar. amalan peraturan dan keselamatan bengkel. Okey, dua poin dua penilaian dan pengurusan risiko. Okey, cikgu akan terangkan satu persatu. Harap semua beri perhatian, okey? Okey, amalan dua poin satu amalan dan peraturan keselamatan keselamatan. Okey, sebelum tu cikgu nak kamu tengok gambar yang cikgu berikan ni. Okey, daripada gambar ni, boleh tak salah seorang daripada kamu menceritakan pada cikgu apakah yang terjadi? Hmm. Okey, ada sesiapa ke yes. yang nak cerita? Siapa tu? Aiman. Oh, Aiman. Okey, bagus. Orang yang pertama yang berani nak cuba. Okey, Aiman sila. Okey, Jika kita tidak patuh pada peraturan keselamatan, kita akan terdedah pada bahaya. Okey, betul. Hmm. Tengok ya. Ah, ha, kat sini. Okey, seseorang ni dia lalai. Sikap dia lalai. Puncanya berlaku kemalangan dan mengakibatkan orang lain tercedera. Dia juga akan tercedera mungkin sebab nampak tukul ni akan jatuh pula pada dia. Okey, hmm. bukan dia sahaja yang akan cedera, malahan orang lain, orang sekeliling. Jadi betapa pentingnya keselamatan kerja di dalam uh, bengkel, okey. Okay. Okey, baru cikgu masuk maksud keselamatan. Sebab awak tengok gambar pun awak dah faham kan? Okey, maksud keselamatan iaitu suatu keadaan selamat atau terhindar daripada bahaya uh, secara, uh, serta bencana, okey. Terhindar daripada bahaya di dalam bengkel lah. Mm -hmm. Okey, tujuan keselamatan untuk memastikan suasana kerja serta persekitaran bengkel teratur dan selamat tanpa berlakunya kemalangan atau kecederaan. Uh, betul eh. Macam Aiman cakap tadi, kalau kita tak patuh pada peraturan bengkel, kita akan uh, uh, apa mengalami kemalangan. Okey, next. Okey, peraturan keselamatan am di bengkel. Okey, dapatkan kebenaran guru. Dapatkan kebenaran guru untuk apa ya? Untuk apa untuk dapatkan kebenaran guru? Untuk apa agak-agak? Untuk apa ya? Lisa. Ha, mereka takut nak jawab cikgu. Untuk oh, apa? Awak nak lah. pergi toilet minta dengan siapa? Cikgu. Ya, yeah, minta dengan cikgu. Cikgu, lah. cikgu. cikgu. minta dengan ketua tingkatan. Cikgu. Awak mesti dapatkan keberanian cikgu nak keluar ataupun masuk ke kelas. Okey, beratur. Beratur sebelum masuk bengkel. Okey, dilarang membawa beg. Okey, bukan tak boleh bawa beg ke sekolah. Hmm. Tapi, dilarang membawa beg ke dalam ruang kerja. Mengganggu, okey. Pastikan tingkap dibuka. Kenapa perlu tingkap dibuka? Tutup tak boleh ke? Mm, supaya angin keluar. Ya, yeah, supaya pengudaraan ya, eh, angin. Angin ah, apa? Pengudaraan. Pengudaraan <laughs> angin. selesa waktu bekerja tidak panas, tidak lemas, okey. Okey, labelkan semua peralatan dan bahan. Enam, patuh pada arahan guru. Tujuh, bertindak segera jika berlaku kemalangan. Lapan, membersihkan ruang kerja iaitu meja kamu sendiri. Sembilan, uh -huh. simpan peralatan yang digunakan. Dan 10, tutup semua suis sebelum meninggalkan bengkel. Okey, dari 10, 10 kenyataan ini, cikgu nak tanya satu soalan. Okey, nombor 5. Labelkan semua peralatan dan bahan. Apa fungsinya untuk labelkan semua peralatan dan bahan? Okey, rasa-rasa siapa yang nak jawab pertanyaan cikgu tu? Saya cikgu. Saya. Okey, Hawa. Ya, yeah, okay. Hawa. Okay. supaya mudah dicari dan mudah disimpan semula. Okey, bagus siapa? Terima kasih. Betul. <laughs> Sama. Kenapa kita perlu melabelkan dan peralatan dan bahan supaya bila kita nak guna kembali senang nak cari. Nanti mm -hmm. kalau tidak awak letak kat mana, awak cari kat mana dah tak jumpa. Okey? Jadi perlu dilabelkan semua peralatan dan bahan memudahkan kerja kita sendiri. Okey. Okey. Next aspek atau langkah keselamatan ketika berada di bengkel. Okey, terbahagi kepada dua eh. Saya tak nak ulas, saya cuma nak tanya nanti. Okey, keselamatan diri, pengurusan diri sendiri ketika berada di dalam bengkel dari segi sikap, cara berpakaian dan uh, fizikal murid. Okey, keselamatan bahan, alatan dan mesin pula, pengurusan murid terhadap bahan alatan dan mesin di bengkel. Okey, cikgu tak nak huraikan lagi tapi cikgu nak tanya dalam 6-6 orang ni. Ha, oh, okey. Cikgu bertanya. Ya, yeah, biar dia tak mengantuk. Betul. Ha, nanti kan dia tertidur kat situ. Okey, tanya cikgu. Okey. Boleh tak sesiapa terangkan tentang keselamatan diri ni? Cikgu nak awak uh, ceritakan tentang dari segi sikap, cara berpakaian dengan fizikal murid. Apa maksud dekat situ? Siapa yang rasa-rasa boleh terangkan pada cikgu? Hmm. Siapa Ayo. nak cuba? Siapa Faiz? tu? Oh, Faiz. Okey, Faiz cuba terangkan. Kalau salah tak apa, cikgu betulkan. Mm Okey. Faiz, okey tak tu Faiz? <laughs> okay. Faiz. Faiz. dia tu hang cikgu. Ah, oh, hang. Ha, ah, tu dia yang tinggal Daniel seorang. Ha, <laughs> ah, macam mana ni? Siapa nak cuba? Okay, Daniel nak cuba? boleh jawab tak Daniel? Daniel boleh jawab. Okey, okay, okay Daniel, go Daniel. <laughs> Yang pertama sikap kita perlu positif. Ya betul. Yang Lagi. kedua Yang sesuai Yang ketiga fizikal perlu sihat. Alright betul. Betul. Hmm. betul. Walaupun ringkas tapi jawapannya betul. Bagus Xenia. Sikap perlu positif ataupun sikap tidak perlu bermain. Tengok gambar tadi kan dia bermain dia sambil lewa menolak kereta tolak tu jadi dia uh, terlanggar kawannya dan mm -hmm. mengakibatkan me kemalangan. Kawannya betul. juga akan jatuh dia pun akan kena tercegera. Cara berpakaian juga penting. Ah pelajar-pelajar ataupun murid-murid perlu berpakaian bengkel. Mm -mm. Tak boleh berbaju kurung ketika di bengkel. Ah okay? yeah. Jadi fizikal murid perlu sihat. Kalau demam mengganggu urusan-urusan pengurusan di bengkel dan mm -hmm. keselamatan orang lain. Ah betul. jadi betul ya. Walaupun Faiz nak cuba jawab, oh dah hilang semua. Keselamatan bahan, alatan dan mesin. Ini pengurusan murid terhadap bahan alatan dan mesin. ini. pengurusan murid itu sendiri mengetahui cara bagaimana menggunakan alat dan bahan ketika sesuatu tugasan diberi. Mm -hmm. Ha jadi murid kena tahu, bagaimana nak tahu? Guru kena memberitahu. Ya. Yeah. Okey. Okey, next cikgu masuk slide yang seterusnya. Okey, tadi peraturan keselamatan diri. Okey. Daniel Amir, Amir ataupun panggil dia Amir, Amir mm -hmm. telah Terangkan tadi. Okey betul. Jadikan sikap mematuhi peraturan sebagai satu amalan. Memakai pakaian yang sesuai, sentiasa patuhi peraturan yang telah ditetapkan, memakai kasut tertutup, berpenebat dan bertumit rendah. Rambut murid perempuan yang panjang perlu diikat kemas, jangan bermain dan bergurau semasa berada di bengkel. Gunakan alatan yang betul, cuci tangan setelah selesai melakukan aktiviti dalam bengkel. Okey, lapor pada guru jika berlaku kemalangan. Okey, daripada peraturan keselamatan diri ini, cikgu pun nak tanya lagi soalan. Okey. Cikgu nak tanya siapa cikgu? Okey, cikgu nak tanya pada siapa eh? Tapi uh, cikgu bagi soalan dulu. Okey. Okey, untuk gunakan alatan yang betul. Contoh, Cikgu tugaskan anda memasang kermasan kertas dinding. Mm -mm. Apakah alatan sesuai anda keluarkan untuk membuat tugasan tersebut? Siapa yang nak jawab? Cik Alisa. Alisa, yes. Alisa. Okay, ha. Untuk memasang kertas dinding, alatan yang kita gunakan ialah gunting, berus. Gunting, yeah. berus. Berus lagi? Haa. Okey betul Alisa. Ada berapa cikgu sebenarnya? Gunting, berus, uh, pisau, pembaris besi uh -huh. dan nak memanjatkan uh, kertas dinding kan tinggi uh, nak pasang kat dinding jadi tinggi perlukan tangga. Hmm. Jadi betul apa yang Alisa cakap tu. Uh -huh. Okey maknanya betul alatan uh, alatan serta tugasan yang diberi. Okey okay. terima kasih Alisa. Thank you Alisa. Alright. Okey seterusnya Keselamatan bahan, alatan dan mesin. Okey, pilih alatan dan bahan yang hendak digunakan, minta kebenaran dan tunjuk ajar daripada guru, bersihkan alatan dan simpan. Okey, alatan dan bahan yang berbahaya, mudah pecah hendaklah disimpan di dalam almari. Gunakan alatan dan bahan dengan cermat, dengan berhemah dan berjimat cermat. Laporkan sebarang kerosakan atau kehilangan alatan pada guru dengan kadar segera. Okey? Okey. Okey, ha, dah ada uh, keselamatan diri, dah ada keselamatan uh, mesin, dan alatan dekat bengkel mesti ada alat-alat, alat pemadam api. api. Okey, alat-alat pemadam api ini terdapat empat jenis, okey, untuk awak semua ketahui. Mm -hmm. Okey, kalau alat pemadam api labelnya berwarna merah, okey, berwarna merah, ia adalah jenis air. Okey, memadam kebakaran yang melibatkan bahan pepejal seperti kayu, kain dan kertas. Okey, B, oh tengok B, kalau pelekatnya berwarna krim iaitu alat pemadam api jenis buih ataupun foam. Okey, hmm. memadam kebakaran yang melibatkan bahan cecair dan gas mudah terbakar seperti cat, minyak dan varnish. Okey, C, kalau labelnya berwarna hitam, ia adalah jenis karbon dioksida. Iaitu memadam kebakaran yang berpunca daripada elektrik, gas dan wap. Okey, kalau labelnya berwarna biru. Warna pelekatnya biru adalah debu kering ataupun dry powder. Memadam mm -hmm. kebakaran yang dibuatkan logam dan boleh memadam kebakaran yang dipadam oleh A, B dan C. Oh, Okey, okay. kat sini ha, cikgu nak tanya pada uh, enam orang pelajar dan juga Wani. Ha, Okey. Okay. Pada enam orang pelajar cikgu ni, cikgu nak tanya jika di dalam bengkel... Okey, meja kayu terbakar. Apakah alat pemadam api yang sesuai digunakan? Jenis apakah alat pemadam saya, api saya. yang sesuai digunakan? Okey, siapa nak jawab? Hmm, siapa tu tadi? Saya. Nisa. Ha, Nisa. Okey, Nisa. Saya, saya. jika berlaku kebakaran kayu terbakar, alat pemadam api yang perlu digunakan ialah pemadam api kebakaran air dan dry powder. Ya betul. Okey. Dekat itu Ka A cikgu? Ya, kayu. Okey. Okey untuk yang air kan? Kayu. Mm -hmm. Tapi Nisa kata dry powder pun boleh. Kenapa? Kerana memadam kebakaran yang dipadam oleh A, B dan C. Mm -hmm. Jadi dia semua boleh yang di cover. Okey. Okey, untuk wani. Mm hmm. Khas untuk wani. Okey, jika berlaku ke kebakaran yang melibatkan minyak yang mengalir. Mm hmm. Okey, jenis alat pemadam api apakah yang digunakan? Sesuai digunakan. Hmm, saya rasa pemadam api yang B. Ya, betul. Saya tak nampak nama dia apa ha, tapi B. Ini adalah form <laughs> ataupun jenis buih. Form. Okey. Okay. Lagi satu nak tanya pada ramai-ramai, okey. Kalau awak perasan kat bengkel kita ada alat pemadam api tak? Ha, mesti Andai. ada, cikgu. Ada. Ya, ha, mesti ada sebab di dalam bengkel perlu ada. Itu adalah aa, keselamatan. Jadi mm -hmm. warna apakah alat pemadam api kita? Label biru. apakah alat pemadam api warna kita? Warna biru. Warna biru, ya. Sebab semua ada di bengkel iaitu minyak, kayu, kertas, mm -hmm. uh, gas. Jadi yang ini adalah sesuai dipadam oleh A, B dan C. Dia boleh mm -hmm. padam. Ha, jadi warna biru ini sesuai diletak di dalam bengkel. Mm -hmm. Okey, faham ya? Faham semua? Faham semua? Kalau macam dekat sekolah pula, oh cikgu tak. kita nampak nampak pemadam api selalu digunakan yang mana satu? Selalu memang uh, warna biru. Warna memang biru bantu semua kebakaran jenis kebakaran. Okey. Okey. Baik, baru saya tahu ada pelbagai jenis pemadam api. Saya ingat satu hmm. je untuk pemadam api tu okey dah. Rupanya yeah. ada banyak ha. sebenarnya. Okey. Cara memadam api pun uh, perlu belajar juga. Ha, uh. betul. Okey, next. Okey, faham? Jadi cikgu uh, alih kepada Dah ada alat pemadam api, mesti ada peti pertolongan cemas. Aa, dekat bengkel ada peti pertolongan cemas. Okey. Okey. Bantuan, aa, ialah bantuan segera ataupun rawatan awal yang diberikan kepada mangsa yang tercedera mm -hmm. sebelum mendapatkan rawatan daripada doktor ataupun dari pihak hospital. Yeah. Okey. Tujuan pertolongan cemas adalah untuk mengurangkan kesakitan mangsa, mengelakkan dari bertambah teruk, memudahkan rawatan lanjutan. Okey. Ah, cikgu nak tanya yang ni. Kalau dalam gambar ni boleh tak siapa sebutkan beberapa item ataupun beberapa alatan dalam peti a uh, pertolongan cemas ni? Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Mungkin mereka boleh cuba yang lain daripada gunting ke yang semua orang tahu, bagi ha -ha, tahu ha -ha. yang ha -ha. lain daripada yang lain. Ya, yeah, ya yeah, betul. Cikgu saya, saya nak cuba. Siapa okay. tu? Nisa. Nisa. Ha, Nisa. <laughs> okay, Nisa. Go Nisa. Cikgu saya nak cuba. Okey. Okey okey Nisa. Uh, kapas, kain ka, kapas, kain anduh, ubat luka dan pembalut luka. Ya, yeah, betul. Mm -hmm, kapas. Okey, kain anduh, ubat luka, pembalut luka, tapi banyak lagi dalam peti uh, peti pertolongan cemas ni. Betul. Ada uh, apa apa uh, uh, kain uh, apa untuk plaster untuk tanpa luka. Hmm. Dia bermacam-macam lagi. Tapi yang ini yang disebut oleh Alisa, uh, oleh Khairul Nisa memang betul. Okay? Yeah. Itu adalah jenis-jenis uh, barang yang ada di dalam peti pertolongan cemas. cemas. Okey. Okay. okay. Uh, apa Nak tanya apa-apa ke Wani? Okey, ada pelajar ada nak tanya apa-apa tak? Dekat cikgu setakat ini. Kali lepas ni paha lah ada semua? Tak ada. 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 Ah, ada. okey, alhamdulillah. Okay. Kalau pahal okay. lepas ni cikgu nak tanya lagi banyak soalan. Ha lepas ni cikgu nak pergi ke apa ada soalan lagi nak tanya mereka banyak lagi tak yeah, banyak cikgu saja lagi kan? ha. Ha okey, banyak lagi soalan sebenarnya. Uh, mungkin cikgu boleh uh, pergi ke next page. Okey, seterusnya okay. dah ada peti pertolongan cemas mesti ada kaedah ataupun cara rawatan luka. Mm -hmm. Okey, sebelum cikgu teruskan kaedah, cikgu nak tanya rasa-rasanya luka ni akibat apa ni kalau kat bengkel? Hmm. Luka ni akibat apa ni? Kat bengkel ni rasanya luka disebabkan apa? Siapa boleh jawab ni? Takkan tak boleh. Pisau benda tajam. Ah ya, yeah. pisau oh. ataupun benda tajam. Itu luka, luka ringan. Luka ringan eh. Okey. Kaedah rawatan perlu basuh luka tersebut dengan air yang mengalir. Jangan awak celup dekat dalam air bertakung. Nanti kuman masuk, Okay? Jadi pergi dekat singki basuh luka. Okey. Hentikan pendarahan dengan menekan pada bahagian luka dengan pembalut kain steril atau kain bersih. Okey, tekan luka tersebut supaya darah tidak mengalir. Mm -hmm. Bahagian tercedera hendaklah ditinggikan, okey? Ditinggikan supaya darah akan berhenti. Mm -mm. Kemudian tekap dengan kain bersih dan akhir sekali balut luka tersebut dengan membalut yang bersih. Tapi jika berlakunya ataupun di luka tersebut ada benda asing ataupun terdapat kaca ataupun benda uh, perlu dijahit, perlulah segera mendapatkan rawatan di hospital jangan pandai-pandai awak jahit sendiri ya yeah. ha? oh, bahaya okay, tu. bahaya jangan pandai-pandai keluarkan kaca tu kita tak Alamak. tahu kena urat ke apa Betul. jadi bawa ke hospital kalau luka biasa kita boleh gunakan kaedah ini hmm. okey tapi luka ringan dia pun bagi saya tu dah luka besar dah tu cikgu ah, kalau yeah. kena dekat saya lah tapi <laughs> kalau di bengkel memang kerap berlaku luka-luka macam ni terpotong jari sikit Alamak. jadi a ha, cikgulah yang merawat oh, ha, okay. kalau pelajar-pelajar ni kita Dia pun tak berani kan? Hmm. Jadi cikgu lah rawat sambil ditunjuk tunjuk pada pelajar. Maksudnya cikgu pun dah menguasai cara <laughs> untuk uh, buat, untuk pertolongan cemas ni lah kan sebenarnya? Hmm. Okey. Okay. Uh, uh. Alright, jadi uh, banyak lagi kita nak tahu tentang keselamatan ini. Tapi kalau nak tahu, ha, jangan ke mana-mana lah. Kerana selepas ini kita akan bersama dengan Wani lagi dan juga cikgu Mazliana. Hanya dalam Road to Success SPM 2021. Sebentar saja lagi. Dide TV KPM Dide TV KPM Kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dan juga Cikgu Mazliana serta para pelajar dari SMK Sultan Mansur Shah Melaka. Apa khabar semua? Apa khabar lagi? Ha, semua sihat tak? Semangat tak lagi ni? Sihat. Hai, ya, jayo. Ha, sihat, semangat itu yang paling penting. Okey, cikgu masih semangat lagi cikgu? Semangat, insya-Allah. Okey, so tadi kita dah uh, belajar sampai ke kaedah pertolongan cemas. Yeah. Dan kita nak sambung lagi pembelajaran kita dan kalau anda sudah bersedia, jom kita sambung lagi pelajaran kita hari ini. Okey, tadi yang A, awak tengok luka ringan, tapi kat uh, di dalam bengkel juga berlaku kebakaran ya. Okey, luka a uh, luka melecur atau terbakar. Okey, terdapat dua, satu melecur luka akibat melecur dan satu luka akibat terbakar. Okey, kalau melecur ni terkena air panas, terbakar hmm. kena renjatan elektrik ataupun bahan api. Okey. Kaedah rawatan hentikan pembakaran dan jauhkan mangsa daripada objek panas. Pastikan selalu penawasan mangsa terbuka dan tiada sekatan. Periksa tahap kebakaran dan anggota yang terlibat. Sejukkan bahagian terbakar dengan mengalirkan air, tetap mengalirkan air juga seperti luka. Okey. Tutup bahagian terbakar dengan kain bersih bawa mangsa ke hospital berdekatan. Okey, jika terbakar kena bawa ke hospital, okey? Yeah. Jadi basuh dah tutup, bawa ke hospital, okey? Jadi next Okey, ah bantuan pernafasan. Kalau jika ada luka ah, sebab berdetajam, luka terbakar, mesti ada sesak nafas, mesti Mata. ada tiba-tiba pengsan. Jadi apa itu bantuan pernafasan? Bantuan pernafasan dikenali sebagai CPR, okey. ialah pertolongan cemas dalam bentuk bantuan pernafasan dari mulut ke mulut dan tekanan pada dada. Okey, CPR ialah teknik menyelamatkan nyawa seseorang yang terhenti pernafasan dan denyutan jantung tidak bertindak balas. Okey, ada enam langkah di sini. Okey, cikgu uh, akan terangkan satu persatu. Okey, mula-mula sekali kalau tengok kawan awak dah pengsan, tak sedarkan diri. Okey, terus terus menelefon 999 iaitu telefon hospital. Yeah. Okey, yang kedua awak periksa nadinya. Okey, pastikan dia masih hidup ataupun bernyawa. Mm -hmm. Kemudian angkat dagu mangsa iaitu nombor tiga. Angkat dagu mangsa dan pastikan... Uh, mangsa dongak dan pastikan dalam mulut mangsa tiada tiada objek yang menghalang penafasan uh, dia. Mm -hmm. Okey. Yang keempat berikan penafasan iaitu nafas anda ber, uh, masukkan udara selama satu minit mm -hmm. sehingga nampak dadanya berombak. Okey oh, dan okay. bergerak. Okey. Setelah hembus kemudian lakukan tekanan pada tengah dada mangsa iaitu sebanyak 100 kali dalam satu minit. Mm. Ah jadi Kemudian langkah uh, ulang langkah 4 dan 5 sehingga bantuan sampai. Okay. Ha kena ada te teknik dia okey mm -hmm. kena ada teknik dia untuk tekan dalam kelajuan yang laju 100 tekanan dalam satu uh, 1 minit. Mm -hmm. Okey. Seterusnya okey merancang jadual Uh, pembersihan ruang kerja dan pelupusan sisa buangan di bengkel bagi tujuan kelestarian alam sekitar. Okey, sebelum cikgu meneruskan lagi uh, penerangan cikgu, cikgu nak tanya uh, dalam enam-enam orang ni. Okey, apakah fungsi carta organisasi ni diadakan ataupun dibuat di bengkel? Ha, siapa nak cuba? Daniel. Okey, ha, Amin. Daniel. Ha, uh, untuk pembagian tugas, cikgu. Okey betul. Okey, yang paling tinggi adalah guru, cikgu, foreman atau itu adalah ketua pelajar, uh -huh. penolong foreman, penolong ketua pelajar dan dibahagikan kepada kumpulan A, kumpulan B, kumpulan C, kumpulan D untuk dibagi-bagikan tugas. Uh -huh. Okey, kenapa perlu pengurusan bengkel? Macam Amirudin, Amir cakap tadi, bertujuan untuk memastikan kelancaran dalam tugasan dan mengelakkan kemalangan. Ah, nak elakkan yang tadi tadilah yang atas yang cikgu terangkan tadi tu. Yeah. Jadi, betapa pentingnya carta organisasi ni. Okey, organisasi bengkel adalah perkara utama yang perlu diwujudkan pada permulaan sesi guru mengajar. Sebelum guru mengajar mesti mesti ada ni. Mm -hmm. Kalau tidak jadi huru-hara lah bengkel kita. Siapa nak angkat ni, siapa nak buang ni. Yeah. Okey. Jadi memastikan bengkel dapat diuruskan dengan lebih lancar dan teratur. Okey. Cikgu teruskan pada slide yang seterusnya. Okey, ini adalah kalau awak tengok ni uh, adalah jadual bertugas. Tadi adalah carta organisasi, tugas-tugas yang di uh, jawatan yang diberi. Okey. Cikgu nak tanya lagi. Cikgu suka tanya sebab ah. tak bagi dia orang hayal. Okey. Apakah aa uh, apakah fungsi uh, aa apa ni? Uh, jadual ni dibuat pula. Tadi catat organisa organisasi tadi. Okey, siapa pula? Fung apa fungsi jadual ini? Siapa nak cuba? Aa. Ha. Okey, kalau tak ada siapa nak cuba, cikgu pilih seorang. Ha, cikgu pilih eh? Apa fungsi jadual ini disediakan? Najihah natiha boleh Baik, ke bo. ah ha. okey okey nisa hmm okay. supaya pembahagian ah ha, boleh supaya pembahagian tugas dapat dilaksanakan supaya pembahagian tugas yang dirancang dapat dilaksanakan mengikut jadual yang dibuat okey betul mm -hmm. uh, kalau awak tengok kat sini okey nampak tugasan dia apa menyapu lantai nampak mm -hmm. setiap hari Kumpulan apa? A. Tadi macam tadi kan? Kumpulan uh -huh. A. Selama empat minggu di rotate. Kumpulan A, B, C, D ada tugas masing-masing menutup tingkap setiap hari kumpulan B. Menyimpan alatan dan bahan setiap hari kumpulan C. Uh -huh. Menutup suis dan menutup pintu bengkel setiap hari kumpulan D. Jadi ada empat minggu, empat kumpulan di rotate setiap hari. Jadi kerja-kerja yeah. itu -kerja pun teratur, tak bergaduh. Okay. <laughs> Jadi ah uh, untuk pelupusan sisa buangan juga macam tu sisa buangan macam kertas, logam, kayu. Yang ni basic-basic je menyimpan, mm -hmm. menutup suis. Jadi bahan kayu dan kertas setiap hari nak buang, kumpulan B untuk 4 minggu juga. Okey, yeah. bahan plastik setiap hari kumpulan C, bahan kaca setiap hari kumpulan D, bahan sisa logam dan bahan kimia juga setiap hari kumpulan A. Di rotate juga supaya mm. tiada Uh, uh, pergaduhan atau yeah. kacau bilau dalam bengkel. Uh, dia buat. Tak, saya buat. Betul. Uh. Masa sekolah dulu saya macam yeah, tu je. Ya, betul. Semua Kalau tak, tak, tak ada ni, memang huru hara bengkel. <laughs> betul. Uh. Okey. Okay. Okay, seterusnya, saya masuk pada pelupusan sisa buangan. Tujuan pengasingan sisa pepejal. Okey, tujuan dia untuk mengelakkan pembuangan bahan yang boleh dikitar semula, mengelakkan mengurangkan peruntukan wang negara untuk proses pelupusan sisa pepejal, mengurangkan jumlah sisa pepejal yang dihantar ke tapak pelupusan. Kepentingan pelupusan sisa buangan mengelakkan berlakunya pencemaran udara, bau dan banjir kilat memupuk sikap cintakan alam sekitar. Okey, untuk enam orang ni, cikgu nak tanya, Okey, untuk membuang kertas, uh, itu sisa buangan kertas, tong jenis apa, warna apa yang kita guna? Hmm. Ha, kalau Wani boleh jawab pun lagi bagus. Ha, -ha. ha. kita warna apa untuk kertas? Dulu, yeah, um. ha. <laughs> ha, siapa nak? Ini adalah bahagian yang paling confuse ya, yeah. sampai hari Kadang -kadang ini pun. Kadang-kadang kita sebenarnya. pun kita tak ikut kan. Ha yeah. yeah. uh, warna ya, yeah. Alisa. Alisa. Ya Cikgu Alisa, mana satu? Ya Alisa, warna apa? Tong sampah biru. Ya, biru. Hmm. Okey, cikgu terangkan. Betul, Tung biru adalah biru. untuk kertas manakala chocolate adalah untuk kaca. Hmm. Okey, yang ini adalah untuk plastik. Ah ha, lepas ni wani boleh buang sampah ikut tong-tong ni ya supaya betul. mudah dikitar semula. Ah ha, ha. ni kat rumah pun ingat dia. Ha mesti ha, ada yang macamlah pada ya, ya, satu dip buang zelah ha, mana-mana. ya, sekarang kita kena masukkan supaya mudah dilupuskan. Okey, next peni okey kita dah masuk 2.2 iaitu penilaian dan pengurusan risiko ini mm -hmm. penting pada organisasi-organisasi seperti uh, syarikat syarikat pembinaan ataupun perumahan okey penilaian dan pengurusan uh, risiko amat penting dalam sebuah tempat kerja supaya majikan dapat menjadikan ruang yang selamat untuk pekerjanya dan orang lain mm -hmm. okey apa masuk hirec hirec bermaksud mengenal pastian hazard hazard penaksiran risiko dan kawalan risiko bagi membolehkan sesuatu organisasi menguruskan hazard yang wujud di tempat kerja dengan lebih teratur. Okey, apa maksud hazard? Hazard ni mengenal pasti perkara yang boleh menyebabkan kecederaan atau kemudaratan kepada seseorang. Okey, tempat kerja perlu selamat. Ah, tengok gambar-gambar ni eh. Uh -huh. angkat barang pun perlu keselamatan. Takut pinggang apa crack kan, yeah. sakit. Ah, itu. Okey, next Okey, hazard terbahagi kepada tiga iaitu hazard kesihatan, hazard keselamatan dan hazard alam sekitar. sekitar. Okey, ini uh, kebanyakannya dalam syarikat-syarikat uh, lah kalau mereka bekerja nanti. Mm -mm. Okey, kemudian okey, ini adalah jadual uh, alir, uh, carta aliran proses hirek. Macam mana berlakunya hirek. Okey, mula-mula mengelaskan aktiviti kerja. Apa kerja yang dibuat? Contoh uh, tengah memasang jubin. Okey, perundingan dia berunding antara majikan dengan wakil pekerja. Kemudian mengenal pasti hazard. Mengenal pasti hazard tu mengenal pasti apa aa, kemalangan yang akan berlaku. Mm -hmm. Okey, Penaksiran risiko. Apa aa, aa, akan berlaku dan apa yang risiko yang bakal dialami. Okey, menyediakan pelan tindakan. Dia sediakan dah siap, siap untuk apa yang kemungkinan akan berlaku. Kemudian pelaksanaan. Okey, ini adalah salah satu carta aliran proses HIRARC. -right. Okey, tujuan hirec mengenal pasti semua faktor yang mungkin boleh mendatangkan risiko kepada pekerja dan orang lain iaitu hazard lah tadi mm -hmm. mengenal fa pasti faktor faktor kemalangan ni yeah. okey mempertimbangkan ke kemungkinan risiko yang boleh berlaku membolehkan majikan merancang memperkenalkan dan memantau langkah pencegahan untuk memastikan risiko tersebut dikawal cukupnya sepanjang masa Okey, ini adalah salah satu contoh borang hazard jika berlaku, uh, jika sesuatu tempat. Okey, ini contoh kat bengkel lah. Okey. Kalau tengah mengelap cermin, apa hazard dia? Cermin akan pecah. Hmm. Okey, yang boleh mengakibatkan hazard tangan luka. Jadi kawan risiko penggunaan pelindungan diri yang lengkap. Langkah kawalan ini memakai sarung tangan. Jadi dia dah rancang, apa akan berlaku? Yeah. Ha, jadi sesuatu tempat tu penting. Satu bengkel penting uh, high rack ni. Okey. Mm -hmm. Okey, next. Okey, cikgu nak tanya soalan. Okey, ha, ha, dah soalan langsung lagi. soalan. Okey, Raja 6 menunjukkan peti pertolongan cemas yang terdapat di begil anda. Okey, berikut adalah langkah rawatan awal luka rengan yang tidak mengikut urutan. Okey, A, B, C, D dan E. Susun langkah rawatan awal mengikut urutan yang betul dengan menulis A, B, C, D dan E pada peta yang disediakan. Okey, langkah E telah diberi. Siapa nak cuba jawab soalan satu? Ha siapa? Okey, Faiz. Faiz. Yes, yes. Okey, apa jawapan satu? Uh, D, menenangkan mangsa. Okey, tengok oh betul D, D menenangkan mangsa. Seterusnya? Ah uh, A, mencuci luka dengan air yang bersih. Okey, kita tengok. A betul. betul, mencuci luka dengan air yang bersih. Next. Langkah uh, B. tiga. Ya? B. Yeah? B. Okey, B betul. Mm -hmm. Langkah empat. Uh, langkah empat, C. Si. si. Oh, betul Faiz. Tania. Okey, boleh ambil SPM dah. Okey, <laughs> next. Faiz. Okey, nombor dua. Berikut adalah proses high rack. Ah, lengkapkan carta alir berikut dengan menyatakan proses. Tadi ya cikgu dah tunjukkan carta dia. Okey, kalau awak ingat lagi, mengelaskan aktiviti kerja. Yang kedua, apakah jawapannya? Siapa boleh jawab untuk soalan dua? Siapa nak cuba? Alisa. Alisa. Okay. Alisa, ya. Yeah. Perundingan. perundingan. Perundingan, ya betul perundingan. Okey, seterusnya. Mengenal pasti hazard. Mengenal pasti hazard, ya betul. Uh -huh. Penaksiran risiko. Penaksiran risiko, ya betul. Akhir Menyediakan Annie. pelan tindakan. Yang akhir sekali apa? Ya. Apa sayang? Dan juga pelaksanaan. Yes, pelaksanaan. akhir sekali pasti pelaksanaan. Empat markah untuk Alisa. Okey, kongres. Okey, next. Soalan tiga. Ada A, B. Iaitu berikut adalah dua penilaian risiko. A, risiko tinggi. B, risiko sederhana. Padankan penilaian risiko itu dengan menulis A atau B pada peta yang disediakan. Okey. Untuk mengecat dinding menggunakan pelantai yang usang. Siapa nak jawab untuk soalan nombor tiga ni? Cikgu rasa siapa ya? Haa siapa siapa? Okey, Faiz. Faiz. Okey, mengecat dinding mengenai lantai yang usang. Apa jawapan dia? A atau B? A. A. A, risiko tinggi. Oh, betul. Mengangkat gulungan kertas dinding di lantai yang basah. B. B, B sederhana ya. Tak tak bahaya. Okey, memotong kayu menggunakan mesin gergaji yang bermata tumpul. Okey, risiko tinggi ke sederhana? A. Ya, tinggi. betul. Tinggi bahaya, ya. Mm -hmm. Okey, menubuk lubang di dinding dengan menggunakan tukul kerja berat. A atau B? B? B. B. Ya, betul. Risiko betul. sederhana. Empat markah. Faiz, ha, full mark ni. Ye, okay. Pandailah, Faiz. Ha, ha alright. Okey, <laughs> nombor empat. Jalan dua, jadual dua menunjukkan sebahagian peraturan keselamatan am. Tandakan right pada peraturan keselamatan am dan salah pada ruang jawapan. Okey, sentiasa mematuhi aran guru. Soalan nombor empat, siapa nak jawab? Siapa pula? Adakah pelajar wanita? Ha, siapa ni? siapa? Hawa ah, Hawa. Nama, nama dah tukar Alamak, dia. Alamak, ah, Hawa dah jadi Daniel. Ah, tak apalah, Hawa dengan Daniel sama je. Okey, Hawa cuba. Let's go Hawa. Sentiasa mematuhi arahan guru. Betul ke salah? Tak nak dengar cakap cikgu ni. Betul. Ah, dia Hawa betul. Hawa tak mikrofon tak buka Hawa. Hawa tak buka nak. <laughs> Okey, betul Diangguk. Okey, ambil, okay, okay, ambil tindakan sendiri jika berlaku kemalangan. awak ambil tindakan sendiri. Hmm. Salah, salah, salah. Salah, ya. Takkan awak ambil tindakan sendiri. Beratur terlebih dahulu sebelum masuk. Anggut. Betul. <laughs> Betul. Betul. Okey. <laughs> Memberitahu ketua kumpulan jika ingin keluar bengkel. Salah. Salah. Kena bagi tu cikgu. Bukan ketua kumpulan. Okey. Labelkan peralatan sahaja. Hmm. Salah. Kena labelkan Salah. labelkan bahan ya. Jika. Label peralatan dan bahan. Okey. Yeah. Bagus. Bagus. Hawa. hawa. Lima markah <laughs> untuk Hawa. Hawa. Okey, soalan yang kelima. Berikut adalah penilaian dan pengurusan risiko. Kawalan risiko, pengenalan pastian hazard. Okey, pilih dan tulis pada penyataannya betul pada ruang jawapan. Okey, untuk ruang jawapan yang pertama, pengenalan langkah-langkah akan menghapuskan atau mengurangkan risiko seseorang yang terdedah kepada hazard. Ruang jawapan untuk ni, awak nak siapa nak isi? Okey, nombor lima, siapa nak jawab? Ha ni, Daniel ah. kembali. <laughs> Daniel dah kembali. Okey. Apa Daniel? Pertama-tama, kawalan risiko. Ya. Yeah. Okey, kawalan risiko betul. Mengenali perkara-perkara yang boleh menyebabkan kecederaan pada seseorang? Pengenalpastian pastian hazard. Ya, yeah, pengenal pastian hazard. <laughs> melihat, melihat kemungkinan kecederaan ataupun kemalangan yang berlaku? Penaksiran risiko. Ya. Yeah. Penaksiran risiko. Alright. Okay. okay. Pandai Daniel. Pandai. Tiga markah untuk Daniel. Yes. Okey, soalan yang terakhir. Okey, siapa yang nak jawab? Berikut menunjukkan jenis-jenis alat pemadam api. Ha, tadi kan. Mm -mm. Padankan jenis-jenis alat pemadam api tersebut dengan mengikut fungsi yang betul. Okey, debu kering, dry powder untuk apa? Siapa yang boleh jawab ni? Ha, ha. ha. Aiman. dia yeah, penutup dan pembuka, Aiman. Cih, <laughs> memadamkan kebakaran yang melibatkan logam. Okey, tengok. Eh, uh, betul. Okey, terima kasih lagi. Air uh, AIA memadam kebakaran yang melibatkan bahan pepejal seperti kayu, kain dan kertas. Mm -hmm. Okey, kita tengok jawapan. Okey, betul. betul. Memadam kebakaran yang melibatkan bahan pepejal seperti kayu, kain dan kertas. Okey, next. Buih B. Memadam kebakaran yang melibatkan bahan cecair dan gas. Okey, buih atau foam, jenis alat pemadam api buih atau foam uh, jawapannya adalah B. Kita tengok betul ke? Ya betul. betul. Memadam kebakaran yang melibatkan bahan cecair dan gas. Hmm. Okey. Next. Dah satu je tu tinggal. Hah. <tuk> karbon <tuk> dioksida. Memadam kebakaran yang berpunca dari arus elektrik. Okey, okay, betul. Jenis alat pemadam api karbon dioksida memadam kebakaran yang puja, berpunca daripada arus elektrik. Empat markah untuk Aiman. Yeah. Okey. Tanya Aiman. Okey. Ha, Okey, kita dah habis belajar dah cikgu ya Hiasan dalaman untuk uh, bab keselamatan Ya, yeah, keselamatan mm -hmm. yeah. Okey, kita pun dah sama-sama tengok Subjek ini sebenarnya memang sangat menarik dan best Lebih-lebih lagi dia ada kena-mengena dengan kehidupan sekeliling kita juga cikgu tentang mm. keselamatan Dan sekarang mungkin cikgu boleh uh, membuat uh, sedikit rumusan tentang subjek ini Dan sekalikan dengan kata-kata semangat cikgu untuk mereka yang akan mengambil subjek ini untuk SPM nanti Okey, terima kasih Wani Okey, untuk modul ni, cikgu harap kamu semua faham bukan sahaja yang enam orang ni, mm -hmm. malahan di rumah juga. Okey, cikgu juga berharap sebab apa? untuk modul keselamatan ini mudah untuk mendapat A, mudah untuk target, senang mm -hmm. untuk pelajar cover pada bahagian A. Soalannya adalah aras rendah. Mm -hmm. Jadi untuk kamu semua termasuk di rumah, cikgu doakan kamu berjaya di dalam SPM 2021 dan uh, mendapat keputusan yang cemerlang insya-Allah. Insya-Allah. Jadi terima kasih saya ucapkan kepada Cikgu Mazliana binti Abdul Malik selaku ketua panitia MPV untuk subjek hiasan dalaman dan terima kasih kepada semua pelajar. Kita ada Wan Alisa Dayana, Hawa binti Arif, Nur Khairunisa, Muhammad Faiz, Aiman dan juga Daniel Amiruddin. Terima kasih sudi bersama dengan kami selama satu jam ini dan kawan-kawan doakan agar anda berjaya memperoleh markah yang cemerlang dan buatlah ibu bapa anda bangga buat lah Cikgu Mazliana bangga dengan keputusan anda nanti. Okey. Jadi jangan ke mana-mana kita jumpa pada episod akan datang hanya dalam Road to Success SPM 2021 dari saya Wani Kerry. Bye bye. Dide TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bapa saya Muhammad Arifman bin Suadi, Bapak Kepala Rebiatul Adawiyah Binti Muhammad Arifman. Yang bersekolah, ha, Arwah, yang, Lajiha, yang bersekolah di SMK Sultan Mansur Shah. Harapan saya ke tahun SPM tahun 2021 harapan jalan di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, saya Mardia binti Abuah, ibu kepada pelajar yang bernama Nadiha yang bersekolah di SMK Sultan Mansur Shah yang ambil subjek MPB. Ha, berasa sangat gembira apabila anak saya memberitahu subjek MPV adalah satu subjek yang seronok dan mudah untuk dipelajari. saya yakin insya-Allah anak saya akan dapat skor A dalam subjek MPV untuk peperiksaan SPM 2021 dengan dibimbing oleh cikgu yang berpengalaman lebih kurang 20 tahun mengajar subjek MPV iaitu puan Marliana binti Abdul Malik. terima kasih dan tanya cikgu kerana dapat membimbing anak saya dalam mata pelajaran MPV dengan sangat cemerlang. Saya Maria Nanti Sama Nama anak saya uh, Hawa Dia adalah pelajar Salah seorang pelajar daripada SMK Sultan Masusya Anak saya ni ambil aliran MPV Dan uh, saya tengok anak saya ni terlalu minat uh, akan macam pelajaran ni Dan saya rasa yakinlah yang anak saya akan terus berjaya dengan cuma lelang Uh, oleh Dan insyaAllah saya yakin anak saya akan dapat skor A Sebab atas minat yang mendalam pada mata pelajaran ini Ditambah lagi uh, Dah mendapat guru yang amat baik, amat bagus uh, Dan saya rasa terima kasih kepada Cikgu Mazliana Kerana telah bersungguh-sungguh mengajar anak saya sehingga minatnya yang terlalu mendalam pada pelajaran ni dan uh, saya rasa terhutang budi padanya. Terima kasih.